dari Usman ibn Affan berkata, Aku mendengar Nabi SAW bersabda, Sesiapa yang membaca, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa sami'ul alim yang bermaksud dengan nama Allah yang dengan namanya tidak ada sesuatu pun yang dapat memberikan kemudaratan di bumi maupun di langit. Dialah yang maha mendengar lagi maha mengetahui. Sebanyak tiga kali, maka dia tidak akan ditimpa bala yang datang secara tiba-tiba sehingga subuh. Dan barang siapa yang membacanya ketika subuh sebanyak tiga kali, Maka dia tidak akan ditimpa bala secara tiba-tiba sehingga petang ia ini malam. Hadis Rawahu Abu Dawud menurut Syekh Shu'ib Al-Arnud, hadis ini adalah Hasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan uh, salam sejahtera buat uh, semua para pelajar yang sedang mengikuti uh, tuition online Perlis mengaji pada pagi ini. Baik, uh, program ini telah dikuasakan uh, oleh Majlis Agama Islam Negeri Perlis, uh, Jabatan Agama Islam Negeri Perlis. Uh, uh, dengan kerjasama Kerajaan Negeri Perlis dan uh, Jabatan Pendidikan Negeri Perlis terima kasih di atas uh, peluang dan ruang yang telah diberikan uh, kepada cikgu pada pagi ini untuk uh, meneruskan uh, slot uh, ekonomi okay. pada pagi ini uh, cikgu uh, Nur Akilah binti Cik Ismail uh, dari Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Jafar Hassan uh, ingin berkongsi uh, sedikit teknik menjawab ekonomi yang akan difokuskan aa, kepada kertas dua. Baik, sebelum tu aa, para pelajar aa, digalakkan untuk aa, boleh share live ni aa, supaya nanti aa, lepas habis live aa, kita boleh buat ulang kaji, boleh tengok balik kan. Uh, Okey, dan juga kalau ada sebarang soalan sepanjang slot cikgu berlangsung boleh drop dekat komen nanti aa, lepas live insyaAllah cikgu boleh reply soalan-soalan. Uh, -soalan. Okey. Baiklah, uh, seterusnya, tanpa melengahkan masa, uh, kita teruskan dengan uh, format SPM bagi subjek ekonomi. Baik, uh, seperti semua yang telah uh, sedia maklum, ekonomi dahulu dikenali sebagai ekonomi asas. Kemudian uh, pada 2017, uh, namanya telah ditukar menjadi ekonomi. Maka berlakulah uh, sedikit perubahan uh, dalam silibus dan juga... Uh, dalam format SPM sendiri. Okey, masih lagi ada kertas 1 dan kertas 2. Okey, tengok nah dekat slide kertas 1 a mengandungi 40 soalan di mana 25 soalan adalah daripada topik a tingkatan 4. Okey, maka a selebihnya 15 soalan lagi adalah daripada topik tingkatan 5. Okey, ingat tak lagi berapa bab yang ada di dalam uh, tingkatan 4. Uh, Okey, ada berapa? Empat sahaja. Okey, empat bab sahaja yang kamu perlu kuasai. Dan uh, tingkatan lima, lagi sikit, ada dua bab sahaja. Jadi keseluruhannya enam bab sahaja yang kamu perlu kuasai. Okey, masa menjawab dalam masa satu jam lima belas minit dan calon perlu betul sekurang-kurangnya 30 soalan untuk markah cemerlang. Okey kalau kamu um, target nak lah untuk cemerlang ekonomi nak A plus A ataupun A minus mesti betul sekurang-kurangnya 30 soalan. Okey kalau untuk lulus ha, markah lulus mesti betul uh, sekurang-kurangnya 25 soalan daripada 40 soalan lah. Okey kalau lebih lagi baguslah. Baik, untuk kertas satu ni um, Cikgu tak fokus banyak sangat Sebab kaedah belajar dia hanya perlu Kamu hanya perlu mengulang kaji Dan mengulang jawab uh, soalan-soalan tahun-tahun lepas Pass your question lah uh, SPM Soalan SPM tahun-tahun lepas Ulang jawab balik soalan yang sama Okay Dan juga uh, kertas satu ni sebenarnya dia Berisiko lah bila kalau salah uh, Maka salah lah dia tak ada uh, tak boleh nak nak uh, dapatkan markah. Jadi uh, tips yang cikgu boleh kongsikan di sini ialah uh, kamu baca dan fahamkan soalan betul-betul sebab dia ada empat pilihan jawapan yang seakan-akan sama kan kalau kamu baca so jawapan A pun macam betul B betul kan C betul jadi dia nak jawapan yang macam mana dia nak jawapan yang paling-paling tepat okey jadi perlunya kamu memahami um, apa kehendak soalan gariskan keyword soalan aa, apa yang dia nak okay dan cubalah menjawab dengan baik okay habis untuk kertas satu okay sekarang cikgu nak fokuskan kepada kepada kertas dua nak baik secara generalnya kertas dua ni banyak membantu calon untuk mendapat markah yang banyak okay sebab dia memerlukan aa, kamu menjawab aa, dengan aa, ada uh, mungkin dengan idea sendiri, okay? cadangan sendiri. Jadi dia lebih bebas berbanding kertas satu lah. Okay, untuk kertas dua, kamu kena baca dan fahamkan soalan, garis soalan dan cari keyword. Okay? Dan kalau um, untuk memudahkan kamu menjawab, bina rangka jawapan sebelum kamu transfer ke Uh, helayan uh, jawapan ataupun ruangan jawapan kamu. Okey, bina rangka jawapan macam kamu buat karangan bahasa Melayu tu ada rangka jawapan ada poin-poin dia kan tulis poin-poin uh, di dalam uh, di tepi soalan tu okey kemudian barulah pindah ke ruangan jawapan dengan membina ayat yang lengkap okey ada dua um, dua kriteria yang kamu kena fokuskan untuk menjawab kertas dua nah ada dua benda yang penting iaitu perlunya memahami kata tugas dan markah sentiasa rujuk markah Okey, sebab dua benda ni dia akan guide kamu untuk menjawab dengan betul dan boleh dapat markah penuh. Okey, cikgu tahu mungkin um, ramai di sana mem, uh, mengalami masalah yang sama lah, bila kita menjawab. Student cikgu sendiri pun, bila dia mengarang jawapan tu, dia mengarang banyak. Tapi kenapa tiada markah? Uh, ataupun mungkin markah sedikit, satu dua, satu dua markah, dia tidak mendapat markah penuh sebab dia sebab mungkin kamu gagal memahami kata tugas ataupun uh, kamu menjawab tidak mengikut kehendak soalan. Jadi kata tugas tu yang cikgu akan highlight kan sat lagi. Okey, kita akan briefing satu persatu kata tugas. Okey. Sebelum tu, uh, kita tengok kertas dua ada dua bahagian ah uh, format yang terbaru ni. Ada dua bahagian iaitu uh, bahagian A 60 markah, bahagian B 40 markah. Jadi jumlah keseluruhan 100 markah. Bahagian A ada 3 soalan yang kamu wajib jawab. Okey bila cikgu sebut wajib maksudnya kena jawab. Okey cuba untuk menjawab. Terdiri daripada soalan 1, 2 dan 3 dan setiap soalan ada 20 markah dan ada 4 pecahan bagi setiap soalan. Okey 1 ABCD, 2 ABCD. Okey itu pecahannya lah. Okey, kemudian bahagian B. Bahagian B ialah soalan pilihan. Iaitu kamu perlu memilih dua dari empat soalan. Dua soalan sahaja. Okey. Nak pilih soalan yang macam mana? Okey, nak pilih soalan pun kena ada teknik dia juga sebab kamu kena pilih soalan yang dapat bagi kamu banyak markah yang boleh jawab. Dua soalan yang boleh jawab. Okey. Nak buat macam mana mula-mula sekali baca dulu semua soalan soalan 4 5 6 7 dia takkan ambil masa yang lama nah tak sampai 5 minit pun ambil masa baca semua dulu baru kamu tahu soalan mana yang kamu boleh jawab okey dan pilihlah dua soalan ada yang tanya cikgu nak buat lebih boleh tak cikgu okey boleh kalau ada lebih masa kalau tak ada lebih masa jangan buat buat yang perlu sahaja okey dan ada pecahan juga Iaitu 4A, 4B, 4C, okay? 5A, 5B, 5C pada setiap soalan lah. dan nilai aa, setiap soalan 20 markah. Calon keseluruhannya bahagian aa, aa, kertas 2 perlu menjawab 5 soalan lah keseluruhannya dalam masa 2 jam 15 minit. Okey, sekarang kita tengok apa yang kata tugas yang cikgu kata tadi yang perlu kamu faham. Pentingnya kamu memahami kata tugas. Okey, sebab kalau kamu tidak faham kata tugas, boleh uh, mengakibatkan kehilangan markah ataupun kamu gagal dapat markah yang penuhlah. Okey, baik. Kita teruskan. Okey, kata tugas yang pertama. Nyatakan kenal pasti namakan tentukan apakah takrifkan okey cikgu tahu kamu biasa melihat dalam soalan kan memang banyak keluar selalunya bahagian A bahagian A aa, struktur okey dan disediakan ruangan jawapan okey ada yang tanya cikgu boleh ke aa, buat dalam tulis dalam bentuk aa, point. okey jawapannya, boleh okey boleh sebab aa, ruangan jawapan yang disediakan tu sedikit saja okey kalau nak buat esei pun boleh tapi Uh, pastikan uh, kalau nak buat dalam bentuk poin, nak jawab dalam bentuk poin untuk bahagian A, pastikan kamu uh, menulis dalam ayat yang lengkap. Okey, ayat yang lengkap, jangan ayat yang tergantung. Sebab kalau ayat yang tergantung, uh, pemeriksa gagal untuk faham jawapan kamu, maka berlakulah kehilangan markah. Okey, sayanglah. Okey. Untuk kata tugas yang pertama, Uh, pastikan jawapan kamu mengandungi fakta sahaja. Tiada huraian. Okay? Kalau kamu buat juga huraian, um, tak, uh, tiada markah lah akan diberikan. Okay? Fakta dan minta huraikan. Calon perlu beri alasan berdasarkan markah. Okay, tengok contoh soalan. Nyatakan tiga sistem ekonomi. Ini uh, tingkatan empat je. Okay, topik tingkatan empat. Tiga markah. Okey, jadi di situ cikgu kata tadi kata tugas dia nyatakan keyword dia dia nak sistem ekonomi dan refer pada markah sebab markah tu akan beri uh, satu rujukan kat kamu banyak mana jawapan yang kamu kena list kan. Okey, jadi tiga markah maksudnya tiga poin jawapan sahaja. Okey. So jawapan dia ialah sistem ekonomi pasaran bebas satu markah, sistem ekonomi perancangan pusat satu markah dan sistem ekonomi campuran satu markah. Okey, cukup lah tiga markah kamu. Okey, senang saja. Baik, soalan seterusnya. Takrifkan ilmu ekonomi dua markah. Okey, ilmu ekonomi ialah satu bidang sains sosial yang mengkaji cara manusia mengurus sumber ekonomi yang terhad satu markah untuk memenuhi kehendak manusia yang tidak terhad satu markah. Okey, untuk soalan takrifkan ni, kamu kena menghafal. Sebab Jawapan, kena memang wajib, memang mesti masukkan istilah-istilah ekonomi. Okey, berdasarkan buku teks lah. Okey, jadi untuk soalan takrif kan memang kena ingat. Ha, ingat jawapan dia lah. Okey, kena mengingat. Okey, boleh kita teruskan. Okey, baik. Kita teruskan untuk kata tugas yang kedua. Yang ni pun kamu biasa jumpa. Okey, terangkan, huraikan. Bagaimanakah? Okey, untuk soalan yang mengandungi kata tugas ini, jawapan kamu mesti menyatakan fakta dan sokongan. Okey, macam tadi fakta saja. Tak perlu huraikan. Tapi untuk kata tugas yang kedua, kamu perlu huraian sebab kita nak memperihalkan jawapan tu secara terperinci. Okey, dan juga jawapan kamu boleh memberi penerangan tentang cara atau langkah. Boleh juga dijadikan sebagai huraian. Okey, jadi pastikan untuk kata tugas ni jawapan kamu perlu ada fakta dan huraian. Okey, barulah kamu akan dapat markah penuh. Kalau kata uh, cikgu saya terlupa nak huraikan. Okey, kamu akan dapat markah fakta sahaja. Uh, itu itu yang cikgu kata kalau kamu tak faham kata tugas, uh, kamu akan kehilangan markah lah. Bukannya dapat kosong tapi tak cukup markah. Sayanglah. Okey. Okey, kita teruskan lagi untuk kata tugas yang ketiga. Okey, ada contoh soalan kata tugas yang kedua nak. Okey, kita tengok contoh soalan. Terangkan dua input dalam proses pengeluaran jangka pendek. Okey, ini ialah soalan SPM tahun 2018. Ya. Empat markah. Okey, nampak nak jawapan, contoh jawapan. Perlu menyatakan fakta iaitu fakta dia ialah input tetap satu markah dan huraikan berdasarkan fakta tersebut. Okay, kuantiti input tetap atau tidak berubah pada sebarang perubahan output. Satu markah. Input wujud walaupun output sifar. Satu markah. Dan contoh mesin bangunan kilang ataupun tanah. Satu markah. Salah satu je lah contoh ni. Okey. Kamu tengok markah dia adalah empat markah. Jadi empat markah tu dia akan kita boleh agak berapa banyak fakta dan huraian yang kita perlu buat. Okey, kalau empat markah, maksudnya kamu kena sediakan dua fakta dan dua huraian. Kalau enam markah, tiga fakta, tiga huraian. Kalau lapan markah, empat fakta, empat huraian. Okey. Jadi, kamu boleh agak lah, jawapan dia. Baik, fakta yang kedua, input berubah. Satu markah. Okey, huraiannya berubah kuantiti input berubah mengikut tingkat output satu markah input tidak wujud pada tingkat output sifar satu markah dan contoh bahan mentah atau pemburu satu markah okey sebenarnya jawapan yang cikgu beri ni lebih daripada empat markah tapi maksimum yang kamu perlu jawab ialah empat markah saja okey baik uh, contoh contoh boleh dijadikan sebagai huraian okey kalau kamu tak ingat maksud tak ingat ciri-ciri uh, boleh senaraikanlah contoh yang kamu ingat dan perlu betul lah yang perlu dan perlu sesuai berdasarkan fakta tersebut okey dan satu lagi fakta tidak boleh diubah namanya nah kalau fakta dia input tetap input tetap lah kamu tak boleh ubah nama lain sebab fakta tidak boleh diubah huraian boleh buat ayat sendiri okey berdasarkan fakta baik okey kita teruskan untuk kata tugas yang ketiga jelaskan Okey jelaskan ni dia lebih mendalam daripada kata tugas yang kedua okey lebih penerangan dia lebih terperinci okey memberi penerangan tentang sesuatu dengan sokongan supaya mudah difahami dalam jawapan kamu perlu ada fakta perlu ada huraian dan contoh penerangan dibuat dalam satu ayat sahaja okey penerangan dibuat secara terperinci okey untuk lebih faham, kita try jawab soalan ni. Masih lagi soalan SPM tahun 2018. Maklumat berikut berkaitan dengan pendapatan individu. Okey, masih lagi topik tingkatan 4 lah. Sebahagian besar individu di Malaysia memperoleh pendapatan dalam bentuk upah melalui kerjaya yang diceburi. Jelaskan pendapatan tersebut. 4 markah. Okey, keyword dia di sini ialah pendapatan individu. Pendapatan individu kalau kamu ingat banyak jenis pendapatan individu kan kita ada upah kita ada faedah ada sewa ada untung bayaran pindahan dividen faedah banyak tapi soalan nak upah jadi kamu perlu menceritakan tentang upah sahaja ha, lain pada tu tidak akan diterima kemudian tengok markah berapa markah empat markah jadi perlu ada berapa poin okey betul empat poin jawapan yang perlu kamu jelaskan. Okey. Baik, contoh jawapan upah diperoleh oleh individu yang bekerja dengan orang lain atau majikan. Okey, beri contoh. Contohnya ialah guru. Upah ialah ganjaran terhadap faktor pengeluaran buruh yang menyumbang tenaga mental dan fizikal dalam proses pengeluaran. Majikan membayar upah sebagai ganjaran. Upah dibayar mengikut jam bilangan hari bekerja, output yang dihasilkan. Selain itu, upah berbeza mengikut kelayakan akademik, pengalaman, kemahiran dan sebagainya. Okey, yang cikgu highlight merah tu adalah markahnya di situ. Okey, kalau kamu tengok lebih lah poin yang diberikan lebih. So, maksimum markah ialah 4 markah. Okey, boleh setakat ni? Okey, jom kita teruskan lagi untuk aa, kata tugas yang keempat. Okey, kata tugas yang keempat ni pun memang aa, sentiasa ada dalam soalan SPM, okey, iaitu perbezaan. Untuk kata tugas perbezaan, kamu boleh memilih untuk menjawab dalam bentuk esei ataupun jadual. Okey, kalau kamu memilih untuk menjawab dalam bentuk esei, pastikan jawapan kamu ditulis dalam satu perenggan dan mengandungi satu perbezaan dan mesti menggunakan penanda wacana yang menunjukkan perbezaan contohnya tetapi manakala ataupun seba sebaliknya okey okey jika okey kalau uh, ada student cikgu pun tanya hmm, kalau terlupa nak letak manakala tetapi sebaliknya macam mana okey jawapan dia kamu akan kehilangan markah sebab kita tak nampak perbezaan dekat situ okay. So, risiko dia di situ lah. Jadi, make sure jangan careless. Masukkan penanda wacana kalau kamu nak jawab dalam bentuk Essay Okay. Cara yang kedua. Okay, kalau asal cara yang pertama kamu tidak selesa, kamu boleh gunakan cara kedua iaitu dengan menggunakan jadual. Da, jadual perbezaan mesti ditulis dalam ayat yang lengkap. Okay. Macam cikgu uh, jelaskan tadi, Setiap jawapan kamu mesti dalam ayat yang lengkap supaya pemeriksa faham berlakunya perbezaan dekat situ. Okey, buat dalam bentuk jadual sahaja. Okey, kita tengok contoh soalan. Jelaskan perbezaan antara faktor pengeluaran buruh dan usahawan empat markah. Okey, keyword dia apa? Dia nak apa? Dia nak perbezaan antara buruh dan usahawan. Okey, tengok markah. Markah macam cikgu kata tadi markah yang akan guide kamu berapa poin yang kamu akan jawab. Okey, kalau 4 markah maksudnya kamu kena senaraikan dua perbezaan. Kalau 6 markah tiga perbezaan, kalau 8 markah empat perbezaan. Okey. Jadi macam tu cara nak nak agak berapa banyak jawapan yang kamu kena tulis. Okey, kita tengok contoh jawapan dalam bentuk esei. Buruh ialah sumbangan tenaga manusia dari segi uh, fizikal atau mental dalam proses pengeluaran. Manakala usahawan ialah individu yang menggabungkan dan menyelaraskan faktor pengeluaran lain untuk mengeluarkan barang dan perkhidmatan. Dua markah dalam satu ayat. Okey, nampak nak yang cikgu highlightkan di situ manakala. Jadi manakala tu telah menunjukkan perbezaan. Yang kedua, ganjaran terhadap buruh ialah upah. Manakala ganjaran terhadap usahawan ialah untung. Dua markah. Okay. Uh, make sure kamu jangan lupa penanda wacana. Atau, boleh juga jawab dalam bentuk jadual. Okay, dalam bentuk jadual kamu hanya buat jadual dan masukkan apa yang kita nak bezakan iaitu buruh dan usahawan. Kemudian, kamu bezakan dari segi ciri. Uh, tulis dalam ayat yang lengkap. Okay, satu markah untuk buruh dan usahawan satu markah. Kemudian bezakan ciri yang kedua sebab dia empat markah. Okey terus dapat markah empat markah. Jadi kalau tanya pendapat cikgu yang mana lebih senang cikgu lebih suka pelajar-pelajar cikgu jawab dalam bentuk jadual. Okey sebab lebih menjimatkan masa dan juga mengurangkan risiko untuk uh, melakukan kesilapan lah berbanding esay. Tapi ikutlah keselesaan masing-masing. Okey. Baik, kita teruskan lagi dengan uh, kata tugas yang kelima, perbandingan. Okey, yang ni ramai yang salah faham. Dia salah faham sebab apa? Dia diingat sama. Perbezaan dan perbandingan tu sama je, cikgu. Tak. Okey, sebenarnya tak sama. Cara jawab dia berbeza. Okey, perbandingan perlu ada persamaan. Okey, kamu kena senaraikan uh, paling kurang pun satu. Carilah satu persamaan ataupun dua isi ikut markah, na, rujuk markah. Dan di bawahnya perlu menyenaraikan juga perbezaan. Jadi ada dua di sini. Kalau kata tugas perbandingan mesti per, ada persamaan dan mesti ada perbezaan. Mesti ada kedua-duanya untuk mendapat markah penuh. Kalau tertinggal persamaan tak dapat kosong, tapi tak cukup markah. Okay, kalau markah lima markah kamu akan dapat tiga atau ataupun empat sajalah. Okey, dia tidak memenuhi syarat kata tugas yang kelima. Jadi, kamu kena ingatlah. Okey, perlu ada persamaan. Okey, kita tengok um, contoh soalan. Okey. Okey, gambar di bawah merupakan jenis pendapatan individu. Okey, kamu baca dialog tu dan cari keyword. Uh, cari keyword apa yang kita nak jawab sekejap lagi. Okey, dialog tu berkaitan dengan pendapatan individu. Nah. Okey, cikgu tolong baca. Hai Zila, apa khabar? Aa, bagaimana dengan perniagaan perabot suami kamu? Harga barang semua sudah naik, kononnya kerana kenaikan harga minyak petrol. Jadi keyword dia di situ ialah perniagaan perabot. Perniagaan perabot, apakah pendapatannya? Apakah ganjaran terhadap perniagaan usahawan? Okey, jadi jenis pendapatan dia ialah untung. Okey, jadi jenis pendapatan suami puan Zila ni ialah untung. Okey, kemudian baca lagi. Kabar baik Sia, berniaga sekarang bukan senang nak dapat wang. Tak macam suami kamu. Tak perlu kerja pun ada pendapatan. Okey, keyword dia di situ ialah tak perlu kerja pun ada pendapatan. Itu keyword dia. Jadi apakah jenis pendapatan yang tak perlu buat apa-apa tapi dapat uh, tapi dapat pendapatan? Okey, dia ialah bayaran pindahan. Okey, itu dia punya keyword. Kita dah dapat jawapan. Okey, bila dah, uh, dah dapat jawapan, kita akan bandingkan jenis pendapatan tersebut. Okey, tengok contoh jawapan. Contoh jawapan, tengok markah. Okey, lima markah. Maksudnya, perlu ada sekurang-kurangnya satu persamaan dan dua perbezaan. Okey, di sini contohnya persamaan dia ya, kedua-duanya mesti ada ayat kedua-duanya sebab kita nak menceritakan berlakunya persamaan dekat situ jadi kena guna perkataan kedua-duanya merupakan pendapatan individu okey satu markah di bawah terus buat perbezaan ha, nak buat perbezaan ikut cara cikgu bagi tahu tadi kamu nak jawab bentuk esei boleh nak buat jadual pun boleh jadi cikgu pilih untuk buat jadual jadi kita bezakan ha, suami puan sia tadi kita dah dapatkan keyword dia ialah bayaran pindahan. Ha, jadi kita buat dalam ayat yang lengkap. Pendapatan yang diperoleh ialah bayaran pindahan satu markah. Suami puan zila pendapatan yang diperoleh ialah untung satu markah. Perbezaan yang kedua pendapatan suami puan sia tidak produktif. Okay, sebab bayaran pindahan kan. Uh, kemudian yang kedua suami Puan Zila pendapatannya ialah pendapatan yang produktif satu marka jadi cukuplah lima marka. Okey kata tugas yang uh, keenam kata tugas yang keenam ni memerlukan kamu membuat jadual melakar melukis gambar rajah. Uh, gambar rajah yang selalunya di, uh, disuruh untuk melukis ialah keluk permintaan, keluk penawaran, keluk permintaan pasaran, keluk penawaran pasaran tanpa skala atau dengan skala. Jadi kamu kena ada um, skill ataupun kemahiran lah untuk melukis. Uh, jangan risau soalan macam ni selalunya senang dapat markah. Okey. Berbanding dengan soalan-soalan yang kamu kena mengarang, isi kan. Kamu lukis je dapat markah. Tapi kena tahu teknik lah teknik untuk melukis ataupun melakar. Okey, elemen yang uh, perlu ada pada setiap gambar rajah kamu mesti ada tajuk dan mesti melabelkan dengan tepat iaitu paksi harga dan paksi kuantiti. Uh, mengikut skala yang diberi ataupun kalau tak ikut skala kita boleh membina skala sendiri dengan memastikan skala itu mestilah pada nilai yang setara. Okey, saya kita tengok contoh soalan. Dan perlu ada titik origin. Titik origin tu titik yang mana? Titik kosong tu yang berlaku persilangan antara paksi harga dan paksi kuantiti. Itu wajib ha, lah dalam setiap keluk kamu. Dan mesti ditanda koordinat dengan betul dan tepat lah. Dan petunjuk jika perlu ikut soalan. Baik, huraian jika diminta membuat huraian, mesti berdasarkan rajah yang dilukis. Okey, gunakan kertas graf mengikut arahan soalan. Baik, kita tengok contoh soalan untuk kata tugas yang ke-6. Penyataan berikut mengenai jualan bunga coklat oleh Sumaya. Okey, Sumaya ingin menjual bunga coklat sempena sambutan hari usahawan di sekolahnya. Dia menjangkakan jualan sebanyak 20 bunga coklat jika harga RM12 ringgit. 15 bunga coklat jika harga pada RM18 dan 25 bunga coklat jika harga pada RM8. Okey, sambil tu boleh uh, buat sama-sama dengan cikgu. Okey, berdasarkan maklumat di atas, bina jadual permintaan. Okey, keyword dia di situ disuruh untuk membina jadual permintaan lah. bukan keluk permintaan, jadual permintaan tiga markah. Okey. B, berdasarkan jadual A, ok, berdasarkan jadual permintaan yang kamu buat dekat A tu, lukis gambar rajah dan jelaskan hukum permintaan enam markah. Baik, kita tengok contoh jawapan. Ok, cikgu dah tolong highlight dah. Maklumat-maklumat yang penting di situ, kita akan transfer masuk dalam jadual permintaan. Jadual kamu mesti mengandungi harga, Okey, harga RM mesti ada unit lah RM dan juga kuantiti lah dalam unit. Okey, maklumat tu cikgu hanya transfer dan susun. Aa, ikut turutan harga. Harga RM8, kuantiti 25 unit. Ambil je daripada soalan tu. Harga RM12, kuantiti 20 unit. Harga RM18, kuantiti 15 unit. Padanan, harga dan kuantiti mesti tepat. Okey. Baik, B. Lukiskan keluk permintaan dan terangkan hukum permintaan berdasarkan keluk tersebut. Okey, keluk aa, yang dilukiskan ni aa, mengandungi harga, okey, paksi harga RM, titik origin, aa, titik origin yang kosong ni, okey, dan kuantiti diminta dalam unit. Baik, skala. Skala dalam soalan ni, dia tidak diberikan skala maksudnya tidak ditetapkan skala berapa tapi kamu kena bina skala sendiri dan skala kamu mesti nilai yang setara okey nilai yang setara tu apa maksud dia okey kita tengok balik jadual kita tengok harga dulu okey harga paling uh, kecil nilai dia RM8 paling besar RM18 jadi skala kamu kamu mesti make sure kena pastikan ada 8 sehingga 18 Okey, jadi cikgu gunakan uh, nilai gandaan lima. Jadi bila kamu nak membina paksi kamu, kena guna gandaan lima lah. Lima, sepuluh, lima belas, dua puluh, itu masuk dia nilai yang setara. Dia tak boleh lima, dua belas, lapan belas, tak setara. Okey, kalau kamu nak guna gandaan empat, boleh empat, lapan, dua belas, enam belas. Okey, nak guna gandaan dua. Boleh, dua, empat, enam, lapan, enam. Jadi besarlah keluk kamu tu. Okey, itu okay, contoh. Kemudian kuantiti pun sama. Okey, tengok kuantiti. Paling kecil 15 unit, paling besar 25 unit. Jadi pastikan skala kamu ada nombor-nombor tersebut. Okey, cikgu guna skala lima. Jadi gandaan lima lah yang cikgu gunakan di sini. Kamu nak guna ganda empat, boleh. Gunalah ganda empat asalkan nilai yang setara. Kemudian plot titik. plot titik berdasarkan jadual tadilah. lah, padanan harga dan kuantiti tu. Okey. Kemudian selepas dah plot titik, kita gariskan, kita sambungkan titik-titik tersebut dan kita labelkan sebagai D untuk keluk permintaan. Wajib labelkan dia. Kalau keluk penawaran, kita labelkan sebagai D keluk S. Ha okey, kena ingat. Maka terbentuklah keluk permintaan yang lengkap. Okey, tengok markah tadi kan markah dia cakap 6 markah. Okey, 6 markah. 6 markah di sini, 4 markah untuk keluk yang lengkap. Okey. Jadi kamu boleh agak berapa penerangan yang kamu nak kena terangkan? Ha maksudnya lagi 2 penerangan sahaja. Nak buat lebih boleh, tak ada masalah. Okey, berdasarkan rajah di atas, hukum permintaan ialah apabila harga meningkat, kuantiti diminta jatuh satu markah. Atau sebaliknya, sebaliknya tu terbalikkanlah harga menurun, kuantiti diminta meningkat. salah satu saja nak. Lah. Okey, kemudian penerangan yang kedua tentang hukum permintaan, hubungan antara harga dan kuantiti diminta adalah negatif atau songsang satu markah. Contoh Okey, contoh pun boleh, tapi mesti aa, berdasarkan keluk yang kamu lukislah. Okey, contoh apabila harga meningkat daripada RM12 ke RM18, kuantiti diminta jatuh daripada 20 unit ke 18 unit. okey, jadi maka a lengkaplah jawapan kamu maksimum 6 markah. Okey. Okey, kita teruskan lagi untuk kata tugas yang seterusnya iaitu kata tugas yang ketujuh. Kata tugas yang ketujuh ni dia menggunakan bahan rangsangan ataupun yang kita sebut sebagai stimulus. Okey, bahan rangsangan yang sering digunakan dalam soalan SPM dia boleh bagi dalam bentuk pernyataan. Okey, tadi ada contoh dah. Jadual, rajah, situasi ataupun dialog, Keratan akbar, iklan, keluk, gambar dan lain-lain bahan rangsangan lah. Okey, jawapan kamu mesti menggunakan bahan rangsangan yang diberi. Kamu tak boleh uh, tak boleh buat uh, selain daripada bahan rangsangan yang diberi. Okey, jawapan mesti daripada bahan rangsangan. Okay. Kita Jadi, contoh soalan untuk kata tugas yang ketujuh. Baik, perbualan di bawah menunjukkan masalah ekonomi yang dihadapi oleh sesebuah keluarga Okey, baca sama-sama uh, Mak, boleh belikan Fatin kasut baru dan baju baru untuk menyambut hari raya Okey, mak dia cakap Mak tidak ada wang yang mencukupi untuk membeli kedua-dua barang itu Mak belikan Fatin kasut baru dahulu Okey, soalan Soalan Terangkan cara penyelesaian masalah ekonomi oleh keluarga tersebut. Okey, untuk masalah ekonomi ni, bab satu, na, tingkatan empat. Sebuah keluarga tu ialah, unit ekonominya ialah isi rumah. Jadi, kamu kena jawab masalah ekonomi yang dihadapi oleh isi rumah tersebut. Okey, tengok kata tugas dia. Kata tugas dia, terangkan. Okey, ingat tak? Terangkan tadi, kata tugas yang kedua perlu ada... Ya, perlu ada fakta dan huraian. Okey, dalam jawapan kamu. Tengok markah. Lima markah. Ha, jadi, kamu kena senaraikan lima poin lah untuk dapat markah. Okey, kita tengok jawapan. Masalah ekonomi yang dihadapi oleh isi rumah. Okey, fakta dia di situ. Kekurangan. Satu markah untuk fakta. Huraikan dia. Okey, isi rumah kekurangan wang ataupun pendapatan satu markah. Pilihan itu adalah fakta yang kedua. Satu markah huraikan isi rumah perlu membuat pilihan untuk memaksimumkan kepuasan satu markah. Ataupun kamu boleh ambil terus daripada bahan rangsangan tadi. Okey, dalam bahan rangsangan tadi, uh, Mak Fatin tu dah pilih dah dia nak beli apa. Dia nak beli kasut baharu. Okey, jadi masukkan Sebagai jawapan kamu Ibunya telah memilih membeli kasut dahulu Satu markah pun boleh diterima sebagai jawapan okay. Dan fakta yang ketiga ialah Kos lepas satu markah Kos lepas ialah Barang kedua terbaik yang terpaksa dilepaskan Satu markah Atau aa, berikan contoh berdasarkan bahan rangsangan tadi Ibu telah memilih kasut markah kau selepasnya ialah baju baru satu markah. Jadi maksimum markah yang kamu akan dapat ialah lima markah sahaja. Okey boleh? Okey kita teruskan lagi untuk kata tugas yang ke-8. Kata tugas yang ke-8 pengiraan. Nah, pengiraan mesti adalah Bahagian A ataupun bahagian B, kertas satu pun ada pengiraan. Ya, jadi, Sebenarnya mungkin ramai yang takut bila tengok soalan dia suruh kira, dia dah takut. Sebenarnya pengiraan ni tak perlu takut, kamu hanya perlu menghafal rumus, aa, menghafal rumus, aa, menunjukkan jalan kira dan menulis jawapan dalam unit-unit yang berkenaan lah. Selalunya soalan pengiraan ni aa, jawapan kamu mesti dalam bentuk RM, dalam bentuk unit, dalam bentuk kilogram, jadi kena lengkap. Kalau ada juta, kena tulis juta Okey, bentuk soalan dia selalunya hitungkan berapa ke. Okey. Baik, kita tengok contoh soalan. Rajah di bawah menunjukkan harga dan kuantiti diminta bagi barang W. Okey, tu keluk apa? Keluk permintaan. Okey, soalan ni berkaitan dengan nilai keanjalan harga permintaan. Dia suruh hitungkan tiga markah. Baik, kau boleh cuba okey cuba mengira a uh, okey contoh jawapan pertama sekali mesti tulis rumus uh, rumus di situ melayakkan kamu dapat satu markah jadi kena ingatlah rumus uh, nampak tak kalau tak tulis rumus sayanglah hilang markah tu okey uh, rumus untuk keanjalan harga permintaan uh, ingat tak sama dengan Q1 tolak Q0 darab bahagi Q0 darab 100 bahagi P1 tolak P0 bahagi P0 darab 100. Okey, apa dia Q1 Q0 ni? Baik, kita tengok soalan. P1 P0. P0 adalah harga asal. Okey, kamu tengok soalan, tengok sebelum dia turun tu ialah harga asal. Harga asal kita akan labelkan dia sebagai P0. Okey. Kemudian harga berlakunya penurunan harga. Apabila berlaku penurunan harga, maka kita akan dapat harga yang baru. Harga yang baru di situ ialah RM2. Kita label sebagai P1. Okey. Kuantiti asal, kuantiti asal otomatik dia akan ikut harga asal. Okey, harga asal, kamu tengok titik-titik tu, harga asal RM5. Uh, kita ke kuantiti, paksi kuantiti 10 unit. Maka 10 unit tu ialah kuantiti asal, Q kosong. Okey. Manakala, kuantiti baru, dia akan ikut harga baru. Harga baru dekat situ RM2. Okey, RM2 kita ke paksi kuantiti kamu akan jumpa 14 unit. Okey, 14 unit tu ialah kuantiti baru. Kita akan label dia sebagai Q1. Okey. Lebih baik kamu keluarkan semua maklumat tu. Aa, macam cikgu senarai kat bawah tu. P0, P1, Q0, Q1. Kemudian masukkan saja dalam rumus yang kamu dah tulis. Okey, bila dah masukkan dalam rumus, tekan saja kalkulator kamu. Maka jawapannya ialah... 0.67. Jawapan kamu mesti akan dapat negatif tetapi tanda negatif tu kita abaikan dan kita akan baca dia sebagai 0.67 sahaja. Sebab apa negatif? Ha sebab hubungan antara harga dan uh, kuantiti diminta kan tadi hubungan dia adalah negatif, songsang. Ha. Jadi sebab itulah jawapan kamu negatif. Tapi kita tak uh, kita akan abaikan ha. tak tulis pun tak apa negatif tu. Baik. Jadi dapatlah markah penuh. Tiga markah. Okey, kita teruskan. Untuk uh, kata tugas yang terakhir. Ha, yang terakhir dah. Soalan esay. Okey, soalan esay untuk um, soalan 4, 5, 6 dan 7. Mengandungi semua gabungan uh, kata tugas yang cikgu cerita tadi. Daripada kata tugas 1 uh, sampai kata uh, kata tugas yang ke-8 jadi dalam soalan esei kamu ada semua okey dia akan gabungkan ingat untuk soalan esei bahagian B kena pilih dua soalan sahaja jawapan kamu mesti dalam bentuk esei esei di sini bukan bermakna kamu kena mengarang macam esei bahasa Melayu cukup uh, sekadar pendahuluan masuk pendahuluan sedikit dan terus masuk kepada poin-poin yang kamu nak cerita Okay, tapi mestilah adalah ayat yang lengkap dan kita buat uh, penutup kesimpulan, okay, kesimpulan ataupun uh, kesan kesannya uh, macam tu sahaja esip. Buat dalam bentuk perengganlah untuk menampakkan dia esip. Okay, gabungan topik dari tempat dan lima mengandungi soalan kebat kemahiran berfikir aras tinggi yang memerlukan kamu uh, berfikir untuk menyelesaikan. Uh, isu dan boleh mencadangkan tindakan-tindakan yang sewajarnya ikut soalan dan memerlukan kamu mengaplikasikan kemahiran yang ada dan aa, kamu mesti berupaya untuk menghurai yang aa, dengan lebih mendalam okey sebenarnya soalan esei ni dia lebih mudah sebenarnya kalau bagi cikgu lebih mudah daripada bahagian A sebab bahagian A memerlukan kamu mengingat menghafal Uh, jawapan banyak dalam buku teks. Bahagian A kamu kena kuasai buku teks. Uh, okay. Tapi bahagian B ni dia lebih bebas. Jawapan kamu lebih bebas mengikut idea kamu, mengikut uh, common sense kamu. Okay. Pengetahuan am yang kamu ada. Sebab uh, asalkan jawapan itu logik, dia akan diterima sebagai jawapan Tapi mesti ikut soalan lah Tidak terkeluar daripada skop uh, skop soalan yang akan ditanyakan Okey, tapi dia lebih bebas Kamu bebas mengutarakan carangan Bebas untuk menilai uh, kesan Kesan buruk, kesan baik Okey, itu bahagian B okay. Jadi jangan risau untuk soalan esay Sebenarnya soalan esay ni lebih mudah sebenarnya Okey Baik, kita cuba tengok contoh soalan untuk uh, soalan esay Okey, ni soalan SPM lah. Soalan SPM 2018. Maklumat berikut berkaitan dengan pendapatan individu. Okey, sebahagian besar individu di Malaysia memperoleh pendapatan dalam bentuk upah melalui kerjaya yang diceburi. Mengapakah berlakunya senario sedemikian? Keyword dia di situ ialah senario. Senario tu dia nak tanya uh, mengapa berlaku keadaan tersebut. Keadaannya Sebahagian besar individu di Malaysia memperoleh pendapatan dalam bentuk upah. Kenapa berlakunya senario sedemikian? 7 markah. Okey. Jadi, kamu kena terangkan, huraikan aa, kenapa individu lebih suka bekerja dengan orang lain. Aa, kelebihan bekerja dengan orang lain sebenarnya. Okey. Jadi, kita tengok contoh jawapan. Senario sedemikian terjadi kerana sebahagian besar individu di Malaysia bekerja dengan orang lain. Satu markah. Kerana pendapatan lebih terjamin atau berisiko rendah. Okey, satu markah. Dan pendapatan tidak dipengaruhi oleh ekonomi atau uh, keuangan majikan. Satu markah. Selain itu, pendapatan ini juga lebih terjamin selepas bersara. Satu markah. Mereka akan mendapat ganjaran dalam bentuk pencen. Okey, selain mendapat dalam bentuk upah, pekerja juga akan mendapat insentif lain. Beri contoh seperti bonus, satu markah dan faedah sampingan yang lain yang ditawarkan oleh majikan seperti rawatan perubatan percuma, tempat tinggal dan sebagainya. Oleh itu, setiap pekerja ini boleh merancang kerjaya mereka melalui peluang kenaikan pangkat yang ditawarkan oleh majikan masing-masing. Okey, sebenarnya lebih lah daripada tujuh markah Maximum hanya tujuh markah sahaja. Baik. Okey, selesai untuk kata tugas. Seterusnya ada sedikit tips menjawab dan kaedah belajar yang cikgu nak kongsikan bersama kamu semua. Uh, kaedah belajar untuk bahagian A. Ini lah. kesimpulan dah. Okey, kesimpulannya bahagian A, kertas dua, memfokuskan soalan keseluruhannya, kamu perlu banyak mengingati, menghafal, memahami aplikasi dan berupaya menyelesaikan situasi biasa dan baharu. Semua topik adalah daripada tingkatan empat dan lima. Kamu kena fokus aa, kepada mengingati konsep, mengingati istilah, ingat ciri-ciri, ingat faktor dan juga ingat rumus. Okay, memahami dan membuat jadual. Boleh melukis rajah yang lengkap, tepat dan betul, pembentukan keluk tepat dan betul, membuat pengiraan dengan tepat dan betul. Itulah bahagian A yang kamu kena kuasai untuk mendapatkan markah yang baik. Okey. Seterusnya, bahagian B secara keseluruhannya kamu mesti uh, memahami okey memerlukan kemahiran untuk memahami menyelesaikan situasi biasa dan baru, berupaya untuk menganalisis membanding beza boleh menilai kesan baik kesan buruk boleh beri alasan boleh buat rumusan yang baik dan mampu untuk membuat pengiraan atau kuantitatif okey cara tulis dia dalam bentuk esei okey maka berakhirlah slot aa, cikgu pada hari ini untuk teknik menjawab ekonomi sebelum tu cikgu ingin kongsikan sedikit satu kata-kata motivasi iaitu jangan pernah takut untuk gagal tapi takutlah jika tak mahu mencuba dan berusaha maksudnya kamu kena berusaha untuk mendapatkan keputusan yang baik Baik, uh, cikgu ingin uh, mengucapkan terima kasih kepada semua pelajar yang mengikuti live cikgu daripada mula sampai akhir dan cikgu doakan kamu semua boleh menjawab soalan SPM pada tahun hadapan dengan baik dan boleh uh, mengaplikasikan teknik-teknik yang cikgu dah kongsikan bersama kamu. InsyaAllah semuanya akan mendapat keputusan yang cemerlang dalam uh, ekonomi SPM. Uh, baik, stay at home. Aa, terima kasih kepada semua frontliner dan juga aa, jaga diri kamu sekian terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, Nabi saw pernah berdoa, Allahumma inni a'udzubika minal min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayil asqam ya allah aku berlindung denganmu daripada penyakit sopa penyakit gila penyakit kusta dan penyakit-penyakit yang buruk hadis diriwayatkan oleh al-imam abu daud dengan sanad yang sahih